Sebenarnya dalam konteks sama ada syariah compliance ke tidak, pastikan apabila anda buka akaun di broker, satu ialah tiada swap ataupun tiada interest yang dibawa oleh perdagangan lebih pada satu hari. Pastikan anda mengambil urus niaga yang dinamakan sebagai spot forex, iaitu urus niaga semasa. So elakkan pada future, akan elakkan kepada manakah benda akan datang, dan pastikan urus niaga dilakukan sekarang. Bagi yang memulakan forex trading, anda boleh menggunakan Okta dengan memasukkan modal melalui sebarang bentuk pembayaran ataupun deposit. Contohnya boleh menggunakan bank in, kad kredit, dan anda boleh juga menggunakan iaitu fasiliti-fasiliti lain yang disediakan dalam bentuk elektronik. Sebarang keuntungan trading boleh terus dikeluarkan dan dimasukkan ke dalam akaun bank anda dengan syarat semasa anda buka akaun, nama dan juga maklumat yang lengkap diberikan, dan pastikan ia sama semasa anda keluarkan keuntungan anda kelak ataupun modal anda nanti. Bagi yang baru bermula, mungkin anda tertanya berapa modal. Modal minimum untuk OctaFX hanya RM50 sahaja untuk memulakan dagangan segera. Untuk mengenal arah tuju pasaran, entry zone, buy dan juga sell ataupun arah tuju market, anda boleh menggunakan konsep yang saya ajarkan, saya kongsikan di dalam webinar Okta. Anda boleh lihat di iaitu season 1 ataupun pusingan 1 webinar, di mana saya menggunakan konsep dinamakan candlestick trend trading. Dan candlestick trend ini melihat penggunaan indikator Bollinger Band dan moving average sebagai arah trend dan juga arah untuk mengenal pasti masuk posisi ataupun entry. Untuk withdrawal ataupun untuk mengesahkan pengeluaran, dia memerlukan 1 hingga 3 jam, dan selepas itu apabila sudah selesai, ia boleh secepat 1 jam. Perkara paling penting sebelum anda lakukan masuk posisi sama ada untuk belian ataupun jualan, nombor 1 ialah mesti tahu arah pasaran, dan arah pasaran ni mesti dilihat dari segi iaitu pengguna pembilang ataupun pelbagai arah pasaran. Kan anda lihat daripada monthly hingga H1 dan H1 hingga monthly, dan mencari entry posisi dengan melihat 3 time frame yang terdekat, memastikan dengan arah pasaran yang sama. Jadi gunakan candlestick trend yang seperti diajarkan dalam webinar 1 di OctaFX. Teknik yang paling sesuai untuk analisis dan juga scalping dan intraday, anda boleh pilih apa yang kena pada anda. Pengalaman saya membantu dalam OctaFX, khususnya dalam grup dan juga channel saluran yang saya bantu, iaitu anda boleh gunakan konsep BB Mastery. Dalam fokus kita ialah candlestick trend trading menggunakan indikator Bollinger Band, moving average dan candlestick. Dan anda boleh pelajari di webinar 1 dan webinar 2. Jika anda baru saja diberhentikan kerja ataupun anda mengalami kegagalan perniagaan, nombor 1 perkara paling penting ialah pastikan anda ada sumber pendapatan lain dulu. Ini akan mengurangkan risiko tekanan kepada dagangan anda. Dan pada sama juga, mulakan dagangan dengan dapatkan ilmu, belajar daripada webinar siri 1, siri 2 dan teruskan masuk dalam grup sokongan di dalam OctaFX di bawah bimbingan saya buat masa ini. Dan dengan cara ini, anda akan belajar bagaimana untuk mengetahui arah pasaran, bagaimana untuk menguruskan emosi dan bagaimana untuk menguruskan kewangan anda. Bentuk bantuan yang anda boleh dapat iaitu satu ialah pembelajaran secara eksklusif di webinar di OctaFX,
secara atas talian, secara langsung, dan anda juga boleh dapatkan sokongan harian di dalam grup bimbingan OctaEffect di mana saya berkongsi analisa dan juga arah pasaran setiap hari. Dan anda juga boleh lihat dari segi iaitu komunikasi di antara komuniti dalam Octa dan juga bersama saya, sama ada di atas talian dan akan datang, akan berada di luar talian di dalam seminar-seminar offline. Setiap kali anda lakukan dagangan, pastikan anda jelas, kan? Apabila anda masuk, pastikan anda tahu bila nak keluar. Maksudnya anda kena tahu di mana anda punya risiko, di mana anda punya pulangan. Jadi perkara paling utama ialah anda kena faham, pastikan, iaitu menggunakan dinamakan sebagai PVM method. Anda khususkan di mana SL dan TP. Bermaksud anda mesti tahu adakah jarak berkaitan dengan support resistance ataupun jarak berdasarkan iaitu interval, jarak di antara risk reward ratio dan juga menggunakan risk tolerance. Jadi maksudnya semasa anda masuk sudah ada back test yang jelas di manakah SL dan juga TP. Ini anda akan boleh pelajari dalam webinar sebelum ini dan akan datang. Bidang Forex adalah seperti bidang-bidang lain. Dia merupakan bidang yang anda perlu pelajari. Satu, melalui cara berfikir, cara membuat keputusan dan juga cara bagaimana untuk mengendalikan situasi semasa. Ini kerana mungkin anda lakukan dagangan mengikut arah yang berlainan dan anda berdapati pasaran sedang menentang anda. Jadi apa yang anda harus lakukan? Apa saya maksudkan inilah, ini merupakan pengalaman. Jadi perkara pertama ialah anda kena fokus kepada cari ilmu. Kan, ilmu daripada mentor yang betul, kemudian daripada komuniti yang boleh bantu anda. Kan, saya kebetulannya di Octa dan saya juga berada di komuniti dalam Octa. Banyak bersama kita beribu orang yang juga dalam keadaan untuk belajar dan juga terus menjadi trader yang berjaya. Jadi itu yang pertama. Yang seterusnya ialah faham iaitu mengenai data-data yang penting. Data teknikal, data ekonomi dan juga data kewangan. Macam mana baca arah pasaran dari segi teknikal, macam mana memahami arah pasaran dari segi ekonomi dan macam mana untuk mengenal pasti iaitu data kewangan kita dari segi pendapatan, daripada sumber, daripada saving, daripada simpanan, daripada pelabur dan juga melabur semula dan macam mana untuk sampai strategi kebelimpahan. Sebenarnya kunci utama ialah ilmu, modal dan juga aplikasi yang berterusan.